Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walabari sekalian Walaupun di asak kiri, kanan, depan dan belakang Perdana Menteri cuba untuk menanamkan satu naratif betapa beliaulah satu-satunya Perdana Menteri yang mempunyai political will dan juga satu keazaman yang tinggi serta berjiwa besar untuk melakukan penyasaran subsidi diesel Masalahnya, betul ke macam tu? Kita intro dulu! la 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya tak nak ceritalah panjang-panjang berkenaan dengan subsidi diesel yang telah disasarkan. Tetapi macam saya katakan, ini bukan subsidi diesel yang disasarkan. Inilah penarikan semula subsidi diesel dan rakyat cuma dapat cashback saja. Itu saja, tak lebih tak kurang. Tapi tak apalah, itu technical term kita tak nak cerita kat sini. Cuma sekarang ini tuan-tuan sekalian, Perdana Menteri cuba untuk bersilat cuba untuk orang kata apa mengembalikan keadaan supaya nampak macam positif pada dia lah secara asasnya sebab kita semua tahu rakyat majoritinya sangat-sangat marah dengan kenaikan diesel yang begitu mendadak pada ketika ini bayangkan semalaman terus jam jadi RM1.20 mahal daripada RM2.15 jadi RM3.35 tak agak-agak kalau dulu-dulu zaman Najib ke zaman siapa ke at least naik sikit-sikit dan sebagainya kan tengok-tengok ini one shot pop terus naik RM1.20 Oh, tak ingat dunia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kalau dulu zaman minyak cuma naik 20 sen mereka dah bergelut-gulit tengah jalan, ini naik sampai RM1.20 tak nak gulit dah ke? Cuma Perdana Menteri ada menyebutkan dalam satu laporan media. Tidak adil kalau nak mainkan situasi tahun 2008 masih disebut saya ulang. Hari ini menang, besoknya turun. Dengan sekarang ini tahun 2024. Dia kata dah 16 tahun lebih dah Dah berbeza sangat dah Jadi kenapa dah mesti main, mainkan benda lama Benda ini kita dah jawab banyak kali tuan-tuan Dah jawab banyak kali masalahnya Iaitulah Perdana Menteri mungkin terlupa Sebelum PRU15 17 Julai 2022 Beliau telah mengatakan bahawa Kenapa harga minyak tak turun Kerana saya bukan Perdana Menteri Ingat tak benda tu? Ataupun kempen Rafizi Ramli Ketika sebelum PRU15 Dia kata Kalau harga minyak naik lepas ni Jangan cari saya Bermaksud mereka ini Sampailah nak ke PRU15 Mereka masih lagi ada iltizam Untuk menurunkan harga minyak Tengok-tengok dah dapat jawatan huh, Lain pula perginya tuan-tuan sekalian Tengok-tengok Terus harga diesel dinaikkan Harga petrol bakal dinaikkan Dan beras pun bakal naikkan harganya Semua naiklah Yang turun mungkin harga diri je masalahnya kan Harga diri anak-anak papa Tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian Perdana Menteri dan juga anak-anak papa Dalam usaha untuk memulihkan imej Perdana Menteri itu sendiri Mengatakan bahawa Beliau lah merupakan Perdana Menteri Satu-satunya Perdana Menteri Yang mempunyai keazaman political will untuk melakukan satu perkara yang sangat-sangat besar ini. kerana-kerana tindakan ini tak popular tapi dilakukan juga demi untuk negara. Masalahnya betul ke macam tu? Kita cerita tentang Perdana Menteri yang melakukan subsidi bersasar ataupun Perdana Menteri yang melakukan apa, apungan harga minyak ini. Sebenarnya kalau nak ceritakan tentang apungan harga minyak, Anwar Ibrahim bukan orang pertama. Orang pertama yang buat apungan minyak ialah Najib Razak. Kalau anda masih ingat, dulu sistem minyak kita tiap-tiap minggu berubah. Ingat tak? Minggu ini naik, minggu depan turunnya, minggu lagi satu naik, minggu depan turun, lepas naik, naik lagi, turun balik, naik lagi kan? Ingat tahun itu. Setiap minggu harga minyak berubah. Tetapi Najib Razak pada ketika itu dia tak one shotkan perubahan itu kepada rakyat. Dia cushionkan dengan cara apa? Dengan cara mengurangkan subsidi sedikit demi sedikit. Dia mengekalkan kadar subsidi tetapi dia fluctuate-kan harga minyak. Benda yang saya cakap semalam masa live. Dia kekalkan subsidi tetapi dia kan harga minyak. Itu baru betul tuan-tuan sekalian. Dan dia buat secara berperingkat. Tak one shot pump naik sampai single lebih. Tak ada right terkejut. Ibarat macam orang tengah nak berak. Kena segah. Elok-elok pelan-pelan nak keluar kata pelan-pelan. brong Terus sembelit masalahnya. Terus buasih. Sebab apa? Terkejut. Tak keluar one shot. Ah, macam itulah kira ni tuan-tuan sekalian. Jadi Anwar tidak boleh mendakwa beliau lah Perdana Menteri pertama yang melakukan apungan harga minyak. Najib dah buat dan Najib buat lebih baik. Dia buat secara berdikit-dikit Dia buat dengan cushion Tanpa membebankan rakyat dengan sekali rak macam tu je Dan yang keduanya Kalau Anwar kata dia lah Perdana Menteri pertama yang buat sesi belas sasa Okay fine Mungkin itu kita boleh terima Tetapi Kalau dia kata dia buat benda ni kerana untuk menyelamatkan negara Kerana keazaman politik dan sebagainya Mempunyai political will kan Keazaman politik yang bagus dan sebagainya Keberanian politik untuk buat macam tu saya rasa itu mungkin Mungkin kurang tepat Bagi saya pada Menteri buat macam ini Bukan kerana keazaman politik Tetapi kerana keterdesakan politik Yelah, sekarang ini kita tahu Ramai pihak yang mendakwa IMF telah bertapak dengan negara kita ini Bahkan sejak kerajaan perpaduan badan ini take over Begitu kerap sekali IMF melakukan program-program dekat negara kita ini Bahkan negara kita ini tak semena-mena Masuk dalam senarai negara yang dipantau oleh IMF menerusi MTRS Middle Term Revenue Strategy Bermaksud kat sini, sebenarnya negara kita dah masuk dalam standar pemantauan IMF. IMF dah tengok dah, dah earmark. Okey, dia bajet. Pada sekarang setengah sekian ni, okey negara kita macam mana sistem dia. Negara kita ni macam mana sistem polisi dia. Sekarang ini, dia kelihatan lah. Kelihatan macam IMF telah kontrol kita punya polisi. Dan kita semua tahu, tuan-tuan dan perempuan, -tuan, bukan lagi satu rahsia. Antara polisi IMF yang paling terkenal ialah tiada lagi sebarang bentuk subsidi, tiada lagi sebarang bentuk kuota. Semuanya sama rata, tak kira abajur keadaan sekalipun Dan benda itu sebenarnya tak bagus untuk sebuah negara macam kita ni sebenarnya Tapi itulah Macam Najib, dia buat pelan-pelahan Macam saya katakan tadi Dia cushion pelan-pelahan benda ini Tetapi sampai ke Anwar, dia tak pelan-pelan lagi dah Dia terus buat macam tu, tak menyabar-nyabar Walaupun dia tahu kesan dia sangat-sangat buruk Tetapi dia buat juga Itu membuatkan ke persoalan Kenapa? Kenapa dia boleh buat macam tu? Kenapa tiba-tiba dia abruptly Terus menekan rakyat dengan sekelirat macam tu? Macam ada satu benda yang dia kena kejar Macam ada satu deadline yang dia kena ikut Tak banyak-banyak bahas sangat Tetapi itu sekadar andaian-andaian kita lah Berdasarkan kepada chain of events yang berlaku Tugas kami tuan-tuan sekalian Ialah untuk connect the dots untuk anda faham Tetapi itu tidak bermakna Benda ini 100% seperti mana yang telah dikatakan Banyak lagi variables yang perlu kita kaji Banyak lagi keadaan yang perlu kita perhalusi sebenarnya Tetapi as things stands Benda ini kelihatan macam itulah sebab bukan satu kebetulan bila kerajaan ini naik, tengok-tengok IMF datang dekat negara kita dan tiba-tiba pula kita mengikut polisi-polisi mereka termasuklah polisi kesihatan dan macam-macam lagi. Dan benda-benda ini tuan-tuan sekalian sangat-sangat menakutkan. Tetapi berbalik pada topik, Datuk Sri Anna Rahim Ibrahim mungkin dia mendakwa betapa dia lah satu-satunya Perdana menteri yang ada keazam politik. Tetapi hakikatnya mungkin beliau sebenarnya mengalami keterdesakan politik sebenarnya. Kalau dibandingkan dengan Najib Macam saya katakan tadi Najib dia cushion the blow Kalau dibandingkan dengan Muhyiddin pula Muhyiddin dia tidak boleh letakkan blow itu pada rakyat Sebab apa? Sebab negara pada ketika itu berhadapan dengan pandemik COVID-19 Rakyat tengah susah masa itu Rakyat tengah tertekan Jadi sebenarnya tindakan untuk menyusah rakyat Pasti tidak akan dipandang dengan baik sebenarnya Jadi Muhyiddin sebenarnya bijak Najib lagi bijak Sampai ke Anwar Saya tak tahu apa cerita masalahnya kan Tetapi itulah kepada anak-anak papa sekalian kalau anda tetap hendak mempertahankan tindakan Datuk Seri Anwar itu, anda kena ingat. Macam saya katakan tadi, dulu minyak naik 20 sen je, anda dah bergulik-gulik tengah jandaya. Dulu minyak naik 30 sen, anda dah melolong-lolong minta kerajaan ditukar dan macam-macam lagi. Sekarang naik sen 20 sen, anda boleh julang pula orang naikkan minyak tu masalah jangan dengan pelbagai alasan dan naratif yang boleh saya katakan tak masuk akal sebenarnya. Tetapi nak macam mana, kita faham kerajaan ini kan kerajaan anda. Bukan senang anda ni kerajaan Oleh kerana itu Anda pun buat ikut suka timur apa anda lah Betul tak? Kalau tidak Tak ada sana azar kata macam ni Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni Satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana? Saya ulang Sampai Abang Jamil mampus